yang sama dalam membahaskan RUU bernama Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983. Salah satu pindaan utama dalam adalah perubahan dalam definisi penagih dadah ataupun bahan dan penyalahguna dadah atau bahan. Dengan definisi baru ini, kita dapat memberikan kejelasan yang lebih baik dan memperluaskan skop rawatan serta pemulihan. Penstrukturan semula akta juga telah dilakukan dengan menambah baik bahagian 1 dan 2. Penamaan semula dan penyusunan semula bahagian dalam akta ini akan membantu dalam penguatkuasaan yang lebih efektif. Bahagian 3 telah meminda beberapa seksyen di mana suatu tata cara baru untuk rawatan dan pemulihan termasuk rawatan secara sukarela juga diperkenalkan. Mana-mana penagih dadah yang ingin menerima rawatan dan pemulihan secara sukarela boleh pergi kepada mana-mana pejabat EADK tanpa perlu berdepan dengan kerana birokrasi yang panjang. Ketua Pengarah diberi kuasa untuk menyingkatkan tempoh rawatan atas sebab-sebab tertentu melalui syur yang telah dikemukakan oleh pegawai pemulihan. Seterusnya, saya juga meneliti fungsi pusat khidmat dan peraturan baru untuk pusat pemulihan persendirian yang diperkenalkan di bawah akta ini. Institusi ini akan memainkan peranan penting dalam menyediakan rawatan dan pemulihan yang lebih komprehensif kepada penagih dadah terutamanya yang di bawah umur. Menyentuh Seksyen 27A di mana ia memberi kuasa kepada Menteri untuk melantik pegawai pemulihan bagi tujuan tangkapan, rawatan dan pemulihan. Pada pengamatan saya, tidak perlu ada campur tangan Menteri dalam pelantikan pegawai pemulihan. Lantikan pegawai pemulihan cukup sekadar dibuat oleh Ketua Pengarah tanpa melibatkan Menteri secara langsung. Kerana kita faham campur tangan politik dalam pelantikan pegawai boleh menyebabkan amalan nepotisme di mana individu yang dilantik adalah berdasarkan hubungan politik dan peribadi, bukannya berdasarkan kepada merit serta kompetensi yang sebenarnya. Ini boleh mengurangkan merosakkan dari sudut pelaksanaan dan juga profesionalisme perkhidmatan awam. Campur tangan politik boleh mengurangkan kebebasan perkhidmatan. Kita tahu akan terjadi seperti itu. Ia akan menjejaskan integriti ketidakberpihakan mereka dan pejabat awam mungkin terasa tertekan untuk memenuhi kehendak yang dikehendaki oleh orang politik daripada menjalankan tugas mereka secara profesional dan juga adil. Tuan Dipertua, menyentuh soal penyalahgunaan dadah, saya ingin menyuarakan kebimbangan tentang peningkatan penggunaan rokok elektronik yang boleh mendorong dan memudahkan lagi amalan penyalahgunaan dadah di kalangan, terutama di kalangan anak-anak muda. Kita tahu bahawa kadar cairan yang mengandungi nikotin yang tinggi itu digunakan dalam rokok elektronik ini, dan sekiranya mereka mencampurkan dengan dadah, terutama dadah sintetik, sudah pasti dari sudut mengenal pasti dan penguatkuasaan juga sangat sukar bagi pihak EADK ini untuk membuat siasatan dan juga tangkapan, kerana dia boleh berlaku dengan begitu mudah, benda dalam poket kemudian boleh bawa keluar terus hisap, lepas tu bila orang datang boleh berhenti. Tapi kalau penagihan dadah secara konvensional ini, ia mungkin melibatkan peralatan yang sukar untuk mereka lepas daripada dicekup oleh pihak berkuasa. Oleh kerana itu, saya mencadangkan kepada kerajaan supaya meningkatkan pemantauan kepada penggunaan dan penyalahgunaan rokok elektronik ini, kerana ianya boleh menyumbang kepada penyalahgunaan dadah. Dan kalau kita lihat kepada plan generational endgame dengan izin yang sangat mendukucitakan apabila kerajaan tarik balik akta itu, undang-undang itu, maka sudah pasti usaha yang kita harapkan untuk memastikan kawalan sepenuhnya pada jangka masa tertentu terhadap penyalahgunaan dan juga ketagihan dadah rokok ini tidak dapat diteruskan secara lebih efektif. Sepatutnya
saya mencadangkan supaya National Endgame RUU itu akan diteruskan oleh pihak kerajaan selepas daripada ini, kerana kita yakin dengan perancangan yang dibuat itu akan memastikan bahawa kawalan kepada penagihan dadah dan juga ketagihan nikotin secara berlebihan ini dapat ditamatkan pada masa akan datang. Sekian yang dipertua, terima kasih. Terima kasih.